Hello viewers, hari ini kita nak masak ayam tradisi nenek daddy ataupun dipanggil grandma signature chicken. So bahan-bahan yang kita perlukan untuk hari ini ialah chicken, ayam, halia, cili kering, bawang putih, bawang merah, tomato, kayu manis, bunga lawang, gula, garam masala, cili powder dengan minyak. Okey, I dah siapkan bahan-bahan dia. So I dah potong kecil dan bersihkan ayam dia. And then tomato I potongkan kecil-kecil. Okey, yang ni I blendkan halia, bawang putih dengan bawang merah. And then I potongkan dry chili ataupun cili kering kecil-kecil ya, I potong. Dan kita nakkan banyak bawang untuk hari ini. Untuk masakan hari ini, I at least perlukan 5 biji bawang besar. And then kayu manis dengan bunga lawang, gula, and garam masala, cili powder dan minyak. So I nak prep ayam dia dulu. So jom kita buat. Okay viewers, step pertama kita nak prep chicken dia dulu. So kita masukkan 3 tablespoon cili powder. Okay, kemudian kita masukkan 1 teaspoon garam masala. Lepas tu kita masukkan paste yang kita dah blend tadi. So 3 tablespoon. Kemudian kita gaulkan dia bersama 1 teaspoon atau 1,5 teaspoon garam. So kita mix everything together. Marinate dia. Okay, so sekarang boleh tengok kita dah mix marination dia. So kita tunggu selama 15 minit sebelum kita masak. So we let it marinate untuk sekejap lagi. Okay? Okay, next step kita panaskan kuali kita. So untuk masakan hari ini saya perlukan banyak minyak ya. Kita use more minyak hari ini. Biar kuali ni panaskan sedikit. Okey, sekarang kuali dah panas. Kita masukkan kayu manis dengan bunga lawang. Kemudian kita masukkan cili kering yang dipotong kecil ke dalam minyaknya. Dan kita gaulkan dia. Kemudian okey viewers, so kita tunggu untuk bau cili kering dia naik. So kita boleh bau dia. Can smell. Okey dah, kita boleh bau dia sekarang. So next step, kita nak masukkan marinate chicken kita ke dalam minyak panas ni. Kita masukkan ke semua. Biasanya hari ini kita masak satu ayam kecil. Kita masukkan ke semuanya. Kita gaulkan dia sebati. Okey. Kita gaulkannya ke semua. Kemudian kita masukkan tomato yang kita potong kecil. So 1 biji tomato ataupun 2 biji tomato.
gaulkannya everything together. So, viewers boleh tengok ya, ayam dia merah. So, selepas ini kita tutup kuali ni untuk at least 30 to 40 minutes. Okay, the reason I tuang minyak lebih untuk hari ni pasal I nak gorengkan ayam dia. So, kasih dia masak lebih sikit. Kemudian kita tinggalkan ingredients ni, kita tutup ingredients ni selama 30 to 40 minutes. So, kita apinya kita kurangkan, slow flame. Okay, and then kita tutup. Gaulkan dia sedikit lagi, lepas tu kita tutup sekejap. In between, viewers boleh buka tengok dia punya ingredients. Usually 30 to 40 minutes kita tutup ingredients ni. Okay, viewers, in between 30 minit ni kita buka dan kita gaulkan base dia, so dia tak melekat kat bawah ya. So in between 30 minutes ni kita gaulkan ingredients ni, so dia tak melekat kat base dia. Okay, so viewers boleh tengok dia punya gravy dia tengah pekat. Bau dia pun akan naik. Okey, kemudian kita tutup lagi sekali. Okey, tutup. Okey viewers, sementara kita tunggu ayam dia masak, kita potong bawang dia bulat-bulat. So I potong 5 biji bawang bulat-bulat. Lepas tu sekarang kita nak masukkan bawang kita ke dalam chicken kita. So puan viewers boleh tengok chicken saya dah mengecut sikit. So it means dah boleh masuk. Okey, sekarang kita masukkan ke semua bawang. So I masukkan bawang yang saya potong tu tadi. Okay, selepas ni kita tak payah tutup lah periuk kita. So kita lepaskan dia dan kita gaulkan dia sebati. Okey, kita gaulkan dia sekarang. So lepas gaul ni kita monitor dia sekejap. So the bawang menjadi lembut. Kita gaulkan dia and then kita make sure everything sebati. Okay. So kemudian kita monitor dia, bawang dia menjadi lembut. Viewers tengok ayam dia dah kecut dan bawang dia pun dah jadi soft, lembut. So next step kita boleh masukkan 2 teaspoon gula. So tak spicy sangat lah, tak pedas sangat. Okay. So kita kacaukan dia, kita gaulkan dia lagi. Okay, mix everything. So tuan-tuan boleh tengok bawang dia jadi soft. Ayam dia pun dah masak. Macam merah ya. Okey, so kita dah siap sekarang. So kita tunggu sekejap lagi. Another 3 atau 4 minit. Lepas tu kita boleh tutup api kita. Okey, so masakan kita dah nak siap. So kita nak hidangkan dalam bowl serving kita. So kita boleh tutupkan api dia. Puan gaulkan lagi sekali sebelum kita hidangkan dalam serving bowl kita. Wangi dia naik. Kita bit smell dia. And you can see. Okay. Okay viewers, inilah hasil masakan saya untuk hari ini. Ayam tradisi Nenek Daddy ataupun Abang Gida Grandma Signature Chicken.
I hope puan-puan suka masakan saya untuk hari ini, and please like, share and subscribe. Kita akan jumpa lagi esok dengan video baru kita.